sama akan membawa kepada mengalami merasai yang sama. Mengalami merasai yang sama akan membawa kepada pikir yang sama balik. Pikir, pilih, pilih, buat, buat, rasa, rasa, pikir. Pikir, pilih, pilih, buat, buat, rasa, rasa, pikir. Ini putaran. Kita sentiasa begitu. Penting juga nak tahu itu. Kalau tak tahu itu, kita mungkin akan terjebak dengan keadaan yang tertentu yang tak boleh berubah. Jadi manusia kalau nak berubah, dia kena tahu lingkaran putaran pikiran manusia. Kita sentiasa begitu. Pikir, pilih, pilih, buat, buat, rasa, rasa, pikir, pikir, pilih. Bayangkan kalau pikir kita pikir yang sama, pastilah pilih yang sama. Pilih yang sama, buat yang samalah. Buat yang sama, rasa yang sama. Rasa yang sama, pikir yang sama. Jadi hasilnya manusia akhir-akhirnya dia akan berpikir mengikut apa yang dia rasa. Rasa itu bahasa tubuh. Pikir mengetahui itu bahasa akal. Akal ini bahasanya ilmu. Mengetahui itu bahasa dia. Tubuh, rasa. Jadi pikir, rasa, rasa, pikir, pikir, rasa, rasa, pikir. Lama kelamaan pikiran itu akan turun pada tubuh jadi rasa. Apabila pikiran sudah turun pada tubuh, tubuh sudah jadi rasa apa yang pikir, apa yang akal pikir itu, maka ketika itu tubuh itu jadi pikiran. Maknanya manusia akan berpikir mengikut apa yang dia rasa. Bila manusia pikir apa yang dia rasa, maka di situ pikir, rasa pikir. Kalau rasa itu rasa yang baik, baguslah. Tapi kalau rasa yang tak baik, bungkus. Sebab itu bila rasa-rasa tak baik kalau timbul, susah kita nak berhenti. Kata rasa malas, tiba kita rajin sembahyang duha. Tiba-tiba hari itu sembahyang duha, rasa malas pula timbul. Dia fikir 2 kali dah. Hari ini nanti dululah. Susah dah. Sebab rasa itu. Jadi kita banyak hari ini, kita telah mengumpulkan rasa-rasa yang tak sihat pada kita. Dan rasa-rasa itu dia tak nak pergi. Sebab kalau fikir yang sama, rasa yang sama. Rasa yang ada dalam diri kita itu, rasa malas ke, rasa benci ke, rasa geram ke, rasa tak suka pada orang tertentu, ya, rasa marah yang amat sangat. Rasa-rasa itu, kenapa dia ada di situ? Kerana sesuatu berlaku pada tarikh sekian, hari sekian, waktu sekian, orang tertentu, waktu tertentu, masa tertentu, tempat tertentu, berlaku sesuatu. Apabila berlaku sesuatu itu, maka kata-kata telah dibuat kata di antara dua pihak. Bila kata-kata dibuat kata, pihak yang kedua mendengar kata-kata itu, tersinggung hatinya. Tersinggung itu sama ada geram, sama ada sedih, sama ada benci, sama ada tak suka, macam-macam. Tapi ringkasnya, rasa yang tak baik. Bila satu orang berkata sesuatu yang dia kata pada satu-satu yang berlaku pergeseran itu, maka orang itu terima, percaya, serah. TPS. TPS. Apa TPS? Terima, percaya, serah. Yani orang itu kata, engkau ini begini, begini, begini. Tercegang biji mata, tersengap sebentar, read, masuk terus. Masuk itu maknanya TPS. Bukan GPS. TPS. Dekat-dekat ada itu GPS. Senang ingat sikit. Ya. Daripada G itu taruh T. TPS.
Apa mana TPS? Terima, percaya, serah. Kalau bahasa kitab Ustaz, tasdiqun bil qalbi, iqrarun bil lisan, amalun bil arkan. Bahasa mudah orang kampung nak faham TPS. Kalau sebut tasdiqun bil qalbi, iqrarun bil lisan, amalun bil arkan. Mula akal dia bingung lah, jenuh dah. Apa pula ini? Dia rasa susah dah. Tapi kalau sebut TPS, terima, percaya, serah. Oh boleh faham tu, Sedangkan yang baca kitab tu benda itulah. Manusia hari ini dia penggunaan bahasa itu. Kalau tak guna bahasa yang tepat dengan zaman, dia jauh. Dia tergantung. Tak mesra pengajian itu. Jadi bilalah berlaku pergeseran itu, ayat dibuat ayat, dikata satu pihak kepada satu pihak, maka pihak yang mendengar itu dia terima, percaya, serah apa yang orang itu kata. Seolah-olahnya apa orang itu kata seolah betul, sebenarnya betul. Geram tak? Kalau geram-geramlah. Marah, kalau marah-marahlah. Kalau bencilah. Ikut apa yang timbul itu. Dan apa yang timbul itu ikut ayat yang dia terima. Ini manusia kena jaga. Sebab itu manusia ini tidak lain tidak bukan ayat. Kita bangun pagi, tiba-tiba ayat timbul. Engkau ni beginilah hidup engkau. Tidak ada lagi lah kesenangan. Bila kita terima saya ayat itu, apa jadi Pak Haji? Masam atau manis? Nak berjalan bagaimana sekarang? Dah sedih dah. Sebab dia TPS, terima, percaya, serah ayat itu. Satu manusia ini ayat. Sebelum nak jadi ayat, kalimat dulu. Sebelum nak jadi kalimat, huruf dulu. Gabungan huruf jadi kalimat. Kalau gabungan kalimat jadi ayat. Gabungan ayat jadi cerita. Gabungan cerita itu yang kita paham jadi ilmu. Huruf, kalimat, ayat. Ayat jadi cerita. Cerita kita dapat pengetahuan di situ. Pengetahuan itu kita nak buat keputusan. Apa itu? Apa ini? Keputusan yang kita nak buat, yang kita nak pilih tadi, yang kita kata fikir tadi itu. Fikir itu dia akhirnya dia akan pilih itu buat keputusan. Manusia itu sentiasa membuat keputusan. Human being, it is always making decision all the time. You are in the state of always making decision. Either you want to do something or you don't want to do something. That is your state. Itu hal. State ini hal. Hal kita sentiasa membuat keputusan. Keputusan itu dua. Nak buat, tak nak buat. Tak nak buat, nak buat, dua saja. Bila kita putus nak, tubuh pun berjalan ke arah nak itu. Itu amal lah. Amal lah itu. Jadi buat keputusan itu fikir. Fikir itu ada rasa dia. Rasa akan mempengaruhi pada perbuatan. Ya. Jadi bila kita terima, percaya, serah ayat orang yang kata itu, maka timbul geram, marah. Dia kata, engkau ini memanglah aku tidak percaya engkau. Pada asal kuda agak engkau ni memang begitu. Sedangkan kita bukan begitu. Contoh, bila dia kata kita begitu, kita pun terima apa dia kata itu. Naiklah perasaan meruap-ruap. Sedih pun ada sikit, geram pun ada sikit juga, marah pun ada juga. Campur, jadi nasi campur pula di situ. Bercampur perasaan itu. Geram, marah, ya macam-macam timbul di situ. Jadi kita pun dah naik menyala. Bila naik menyala itu, dia lepas-lepas dia kata itu, kata ini, dia pun berpaling daripada kita, dia tinggal kita. Kita pun tinggal seorang diri dalam bilik, termenung pula ayat dia tadi. Bukan nak termenung hadis Quran tadi, termenung ayat pula. Kalau hadis Quran kita belajar, tak ada termenung. Tak ada, sebab tak ada rasa. Tapi kalau orang kata pada kita, apa engkau kata?
Dia ada rasa. Bila rasa itu mulalah enjin fikir berjalan, laju berit jalan. Laju mula berfikir dengan apa ayat dia kata itu. Bila kita mikir, maka rasa yang ada tadi dia akan kuat lagi, Kalau geram, geramlah. Kalau marah, marahlah. Kalau benci, bencilah. Ikut rasa-rasa tertentu. Kalaulah rasa yang kita geram tadi, orang itu berkata pada kita, timbul di hati geram, marah, benci umpamanya, dia duduk di situ, tunggu di situ, kita duduk mikir lagi. Kalau duduk dengan kita 1 hari, 2 hari, 3 hari, 4 hari, dia panggil mood. Katalah kita pergi ziarah kawan kita, Jebat, tengok agak dia berubah sikit, air muka lain, cakap pun agak apa kena tidak lembut, hari ini macam lain sikit. Senyum pun susah nak senyum dah, macam keras sikit. Pandang pun atas bawah pula. Aku tak buat apa dengan kau pun. Nampak perasaan itu akan mempengaruhi. Perasaan itu buta. Perasaan yang ada pada manusia, sesuatu yang berlaku itu dia buta. Kalaulah perasaan itu duduk dengan kita 3 hari, 4 hari, dia panggil mood. Apa berlaku? Kita pun tanya orang kampung atau orang kawan-kawan dekat, Mi nampak lain macam siapa? Apa hal? Oh, engkau tak tahu kemarin berperang. Apa berlaku? Cerita berlaku. Oh, badan dan lain segi. Tidak selalu jumpa bagi Saleh. Sekarang Saleh pun tak ada, pandang pun tak terus jalan macam robot. Baru dia tahu. Kalaulah perasaan geram, marah, benci, geram, marah, benci dalam hati itu duduk dengan dia 3-4 hari, dia panggil mood. Lepas 3-4 hari perasaan itu hilang, pikiran pun hilang, perasaan pun hilang. Itu dia panggil mood lah. Tapi kalaulah perasaan itu duduk dengan dia selama seminggu, 2 minggu, 3 minggu, 4 bulan, 5 bulan, dia panggil temperament. Temperament lama sikit. Ya. Baik, kalau perasaan itu duduk pula dengan dia selama 1 tahun, dia panggil personality. Mana kalau bahasa kita perangai tabiat. Sebab itu orang kalau geram marah, kena tengok sejarah dia. Mana punca itu? Ataupun geram marah pada benda itu, benda ini, dia berkumpul, lama-lama jadi personality. Bila jadi personality, susah nak ubah dah. Itu yang personality bila ada geram marah itu. Dia geram marah yang timbul dalam hati, perasaan yang tak baik itu dia ketagih. Sebab itu orang perungus ataupun pemarah ini, kalau seminggu 2 minggu tak marah, jagalah. Dia akan cari, dia nak kuih dah. Dia nak tarik sikit-sikit, nak bagi marah. Orang tak ada apa pun. Paper jatuh pada bak. Merap dah naik. Sempat dia sembur ke perempuan sembur kata, lepas ke tagih itu, tersandar lega lah. Dapat dos dia dah. Dia ada seminggu, kadang-kadang 2 minggu sekali dia nak dos dia. Dia ketagih. Perasaan-perasaan itu ketagih. Begitu juga perasaan dengki. Kalau tak ada cerita berlaku tentang dengki, dia nak cari, nak scan dah. Apa jalan? Itu perasaan itu. Mudah-mudahan dapat kereta baru, perasaan itu. Timbul dengki dah. Begitu juga, apa juga perasaan. Perasaan itu kalau duduk dengan kita lama, kalau selampai setahun, dia panggil personality. Kalau duduk dengan kita 7-8 bulan, dia panggil temperament. Kalau duduk 2-3 hari, dia panggil mood. Sebab itu kalau orang, what happened to him? He is in the mood. He is in the mood maknanya ada beberapa perkara berlaku lah itu. Jadi perasaan ini, kalau kita tak tahu bagaimana nak menangani dia, bila diduduk dan kita sampai tahap setahun, jadi perangai, susahlah. Susah nak buang lah maknanya. Sebab itu, dalam perjalanan hidup, kita telah maklum, bila kita kata kehidupan itu satu perjalanan.
perjalanan. Sebab itu dalam kitab dia kata, ketahui olehmu, hai saudaraku, yang menjalani jalan. Maknanya kita asal daripada alam arwah, alam roh. Alastu bi rabbikum, tidakkah aku Tuhan kamu? Kata puak roh, bala syahidna. Ada pada situ berjalanlah kita musafir kepada alam rahim, alam perut, 9 bulan 10 hari. Dah berjalan tak? Jalan. Dah cukup 9 bulan 10 hari, keluar pula alam dunia. Berjalan lagi tak? Jalan. Daripada alam dunia nak pergi alam barzah pula. Berjalan tak? Jalan. Sebab itu kata-kata kitab, hai saudaraku yang menjalani jalan. Kenapa pula yang menjalani jalan? Sebab jalan itu banyak. Jalan itu banyak. Jadi yang menjalani jalan ini isyarat daripada pilih. Manusia itu boleh pilih. Engkau nak ikut jalan mana? Jalan apa yang kau nak ikut? Pilih. Yang menjalani jalan. Hei saudaraku, ketahui olehmu, hei saudaraku, yang menjalani jalan kepada Allah, bahawa melazimkan aurat dan mengekalkan akan dia, itu yaitu jalan. Jalan yang menyampaikan kepada Allah dan menyampaikan kepada ma'rifah yang sungguh akan Allah. Itu asal ayatnya. Jadi asal ketahui olehmu, hai saudaraku, yang menjalani jalan kepada Allah, bahwasanya melazimkan aurat. Apa makna lazim? Membiasa-biasakan. Apa makna aurat? Aurat ini jamak daripada perkataan wirid. Apa makna wirid? Wirid ini 3 perkara kata ulama. Apa 3 perkara itu? Ibadat, zikir, fikir. Wiridlah itu. Apakah 3 perkara itu? Ibadat, zikir, fikir. Kalau bahasa kita yang senangnya, fikir, rasa, buat. Samalah. Bahasa kita dia tak katalah fikir, rasa, buat. Dia kata ibadat, zikir dan fikir. Ibadat, zikir, fikir. Yang ketahui olehmu bahwasanya melazimkan aurat. Jadi melazimkan, membiasakan dan mengekalkan akan dia. 2 perkara. 1 mulazamah, 1 istiqamah. Ini 2 sifat yang penting. Istiqamah, mulazamah. 2 sifat yang penting dalam perjalanan hidup. Kalau kita nak sampai kepada ma'rifah, nak sampai kepada ma'rifah, nak sampai kepada pengenalan Allah, nak sampai kepada ilmu, nak sampai kepada ilmu ini, sampai kepada tahqiq. Pada tahqiq ini penetapan yang tetap, yang kukuh. Mana penetapan yang tetap, yang kukuh itu dengan makna tetap kukuh daripada pengetahuan, tetap kukuh daripada pandangan, tetap kukuh daripada mengalami, merasai. Tiga sudut. Tahu, saksi, rasa. Tahu itu isyarat ilmu yakin. Saksi lihat itu isyarat ainul yakin. Rasa merasa itu isyarat hakul yakin. Ilmu yang kita belajar ini, yang kita fikir itu, nak bawa pada situlah. Nak bawa pada ilmu yakin, yakni yakin pada tahap pengetahuan. Nak bawa pada menyaksi apa yang kita tahu itu. Dan nak bawa pada mengalami, merasai apa yang kita tahu, saksi itu. Manusia sentiasa 3. Dia tahu satu perkara, dia saksi perkara itu. Apabila lazim
Istiqamah lazim istiqamah dan lazim mulazamah menyaksi perkara yang dia tahu itu, maka akan tercetuslah rasa dalam jiwa hatinya. Bila tercetus rasa dalam jiwa hati itu, dia panggil hakul yakin. Anak sampai di rasa juga. Kita hari ini, kita bentang tadi, kita hari ini banyak rasa-rasa dalam itu, rasa-rasa yang kurang sihat. Rasa geram, rasa malas, rasa marah, rasa benci, rasa sunyi, rasa tak layak, rasa boleh tak boleh ke aku ini, rasa-rasa itu. Menyebab kita terbantut, kita terhenti dalam perjalanan ibadah ini. Terhenti dalam fikir rasa buat, terhenti dalam nak menegakkan mulazamah, istiqamah di atas ibadah, zikir dan fikir. Susah kita nak istiqamah dan mulazamah. Sebab rasa-rasa tadi. Rasa-rasa itu datang dari mana? Ada cerita yang berlaku. Katalah si kecil itu, selalu dia itu dibuli. Kau ni memang tak boleh, kau tak layak. Lama-lama dia akan terpaku di pikiran, aku memang tak layak. Ayat itu. Bila dia ingat itu, dia nak buat apa pun nanti duduk di belakang sajalah. Tak layak. Sebab ayat itu berdesing, berbunyi di pikiran dia. Manusia itu ayat. Apa ayat dia bawa? Macam kita bentang tadi, bila bangun pagi, ayat apa yang timbul itu? Ayat seronok kah? Ayat tak suka kah? Ayat dua saja. Sama ada ayat seronok, suka, senyum, kasih, gembira, bahagia, ataupun ayat yang membawa kepada berat, susah, sakit hati, tak yakin. Ayat itu. Dua saja halnya. Dua saja, tak boleh lebih. Kita banyak kalinya hal kita ini hal yang kurang baik. Yang berlaku hal yang kurang baik itu dengan sebab pemikiran kita memandang benda-benda yang tak baik itu banyak. Kenapa memandang benda yang tak baik? Kerana lalai. Lalai. Itu saja kelalaian. Sebab itu peringatan demi peringatan. Ilmu itu muhim, penting. Kena ingat ilmu selalu berkekalan. Pikiran itu ilmu. Mana ilmu ini penjelasan-penjelasan, penerangan-penerangan yang memusatkan satu pusatan yang tetap. Dengan pusatan yang tetap itu naik, timbul, cemerlang, berjaya, berkemajuan, kekuatan, seronok, suka, segala yang baik, segala yang khair. Allah jadikan pikiran mana ilmu. Ilmu itu nak mengolahkan, nak mencuit perasaan seronok, suka, senyum, kasih, gembira, bahagia. Bukan yang lain. Allah jadikan alam ini begitu juga. Kalau Pak Haji lompat keluar di sana waktu malam, kalau Pak Haji langut di atas tengok di langit, Pak Haji rasa geram, marah, benci atau cantiknya, seronoknya? Apa rasa? Tengok bintang berkelipan, bulan pun bersenyum di situ, mengambang. Bila kita tengok saja di atas sana, apa timbul? Geram, marah atau seronok, suka? Seronok, suka. Begitu kalau kita pergi di atas menara di sana, tengok seluruh pelosok alam ini. Apa? Rasa benci atau rasa cantik? Maknanya kita dikelilingi oleh sebab-sebab jadi seronok, suka. Tapi kita menjalani hidup bagaimana? Nampak? Tak kena itu. Mana pikiran kita ada sudut yang tak kena pengkajian kita itu. Satu orang mukmin sejati ini, dengan lagi dia menuntut ilmu, menimba ilmu, mengkaji ilmu, setiap saat, setiap ketika, lagi mana hayat di kandung badan, selagi mana otak berfikir, pikirannya sentiasa akan membuahkan buah-buah benih yang menyebabkan dia sentiasa bersemangat, berkemajuan, ke depan, cemerlang, sentiasa ke situ, sentiasa menarik manfaat dan sentiasa mencari jalan menolak mudarat. Tapi masalahnya sekarang kita kata tadi, kalau pikir yang sama membawa pada pilih yang sama, pilih yang sama, buat yang sama, buat yang sama, rasa yang sama, rasa yang sama, pikir yang sama. Jadi pikir rasa, pikir rasa, lama-lama rasa itu akan pergi pada tubuh, maka manusia akan mengikut apa dia rasa.
Kalaulah rasa fikir yang sama, kita fikir benda yang sama, ini pikiran yang membawa kepada lalai selalu, maka rasa nak jadi lalai itu senang. Sebab tu kalau kita baik mu zikir kepada Allah banyak masa ya, kurangkan kelalaian, maka dia kata Tuhan saya susah. Ayat itu keluar dari mana? Rasa itulah. Sebab itu kita banyak rasa itu, rasa susah nak berzikir berpanjangan. Sekejap boleh, 10 minit, 20 minit, masuk 20 minit mata dah tengok sebelah. Ya, mata dah tengok je. Sebab pikiran kita ini berputar 3 perkara: waktu, persekitaran, dan diri. Pikir kita sentiasa scan itu. Macam kita duduk ini, Tuan Syekh mula bercakap, dia mula rasa bagus tak bagus ini. Dia nak buat penilaian rasa macam mana. Rasa itu. Kemudian itu, yang kedua, tempat. Daripada tempat ni aku nak pergi mana pula. Yang ketiga, time lah. Yang keempat, lari teruslah. Kalau rasa itu tak ada setuju dengan Tuan Syekh, ini cakap macam ni, semua orang dah cakap, aku dah dengar. Mula. Ya, andaian itu. Suara-suara di dalam itu. Tuan Syekh bercakap di sini, dalam pun bercakap juga suara itu. Suara-suara itu, suara yang menyokong, suara yang membangkang. Jadi ada parti di dalam itu pula. Ada pembangkang, ada penyokong. Ya, kalau suara yang keluar tu agak menyokong, dia boleh duduk lama sedikit lah. Tapi kalau suara yang keluar tu pembangkang banyaknya, dia melisah dah. Melisah lain macam dah. Kalau tak melisah pun mata dia kecil macam ikan sepat dah. Dia tak ada hubungan. Bila tak ada hubungan, dia jemulah. Sebab apa tak ada hubungan? Rasa-rasa itu. Rasa itu seolah bertindak macam guru besar kita pula, macam mursyid kita pula, rasa itu. Kalau kita tak awasi, kalau kita tak jaga rasa-rasa itu, kita tidak akan berubah. Tetap. Sebab itu 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, begitulah tak berubah. Manusia nak berubah, dia kena lihat rasa itu. Langkah pertama nak berubah, kena detect rasa itu, suara itu. Bila cadangan suara itu keluar, kita soal, kenapa? Misi challenge dia, kenapa? Kenapa misi ikut? Tak nak. Terkejut dia. Selama ini kau taat pada aku. Dia akan terkejut. Tapi biasanya manusia bila keluar rasa-rasa itu, dan rasa itu ada suara, suara itulah yang ditaati, penasihat agung kita. Ya, semua orang taat, patuh pada penasihat agung di dalam itu. Sebab itu manusia itu tetap hadir, ikut suara dalam itu. Bila berlaku satu yang berlaku, suara itu keluar. Jangan buat begitulah, buat begini. Kau begini saja, jangan begini. Suara itu kita taat. Sedangkan suara-suara itu banyak masanya yang keluar cadangan-cadangan itu bukan cadangan-cadangan yang menyebabkan kita boleh berubah. Tak. Dia bawa lorong yang sama. Sebab apa? Ikut cara yang sama, lorong yang sama itu senang. Kalau nak berubah, kena buat lorong baru. Lorong baru tak selesa. Tak selesa. Macam orang pergi beli roti canai, selalu ikut jalan belakang. Saya berkata, kita pergi jalan depan hari ni. Kau pergilah. Dan ikut belakang juga. Sebab ialah sudah bertahun jalan belakang. Sebab tabiat manusia. Jadi nak pecah tabiat ini, nak pecah perangai-perangai kita ini, dia kena ada sifat menyuluh. Menyuluh itu dia panggil mengintai. Kalau bahasa kitab dia panggil muraqabah. Muraqabah itu maknanya mengintai akan sesuatu yang dikehendaki. Sebab manusia itu kehendak. Kehendak itu mana pilih. Pilih mana hukum buat keputusan tadi. Geseran tadi. Ilmu geseran 2 perkara.
Dia pergeseran dua perkara, dia akan buat pilih. Pilih itu kehendak lah. Engkau hendak ada itu. Dasar manusia kehendak. Jadi muraqabah artinya yakni mengintai akan sesuatu yang dikehendaki. Intai. Kenapa nak mengintai itu? Supaya jangan terlepas apa yang kau hendak itu. Itu mana muraqabah. Mengintai akan sesuatu yang dia kehendaki dan mengingat akan dia. Ingat benda yang kau hendak itu satu, dan intai benda yang kau hendak itu dua. Supaya apa? Supaya tak terlepas benda itu. Macam kita nak pergi depan itu, nak tangkap bas nombor 10. Pergi stesen itu, kena intai selalu. Kena ingat selalu. Kalau tak intai, tak ingat, terlepas tak? Bas itu. Terlepas tak? Begitu itu bas yang nampak seketul. Apatah lagi amal-amal. Apatah lagi kalau nak berubah. Apatah lagi perasaan-perasaan tabiat itu. Sebab itu setelah jelas kehendak itu niat. Bila dah jelas apa kita hendak, yang kedua mesti mengintai apa yang kau hendak. Dan sentiasa mengingatkan pada engkau apa yang kau hendak. Supaya apa? Supaya tak terlepas. Supaya tak terlepas. Apa yang kau hendak itu. Dikehendaki di sini, yakni sentiasa mengintai ataupun mengingatkan apa yang kau hendak itu, yakni mengintai kelakuan engkau dalam berbuat ibadat kepada Allah. Mengintai kelakuan kita. Bila kau berdepan dengan orang ni, kau tengok, kenapa aku orang macam ini, aku berkelakuan begini. Lihat diri. Mana spotlight bukan tengok di luar, sekarang spotlight tengok di dalam. Kita banyak spotlight semua di luar. Apa engkau buat itu? Semua spotlight di luar. Bila spotlight di luar, perkiraan kita semua di luar lah. Bila perkiraan di luar, di dalam kurang lah. Muraqabah, dia palingkan spotlight tu, di sini. Sebab itu orang ada sifat muraqabah, dia berubah. Satu, orang ada sifat muraqabah, setiap saat itu dia jaga. Sebab mengintai akan kelakuan dirinya di dalam berbuat ibadah. Dalam perbuatan kelakuan diri, dalam dia nak buat sesuatu itu, buat ibadah kepada Allah. Supaya apa? Supaya bersungguh-sungguh dalam berbuat ibadat itu, yakni dalam berbuat sesuatu yang dia pilih nak buat, dan dalam meninggal sesuatu yang dia nak tinggal. Sebab manusia ini dua saja. Ada yang dia nak buat, ada yang dia tak nak buat, nak tinggal. Sesuatu yang nak buat itu sudah pastilah apa yang manusia nak buat itu sesuatu yang menarik manfaat, keuntungan. Apa yang dia nak tinggal itu sesuatu yang mendatangkan mudarat, kerugian. Dua saja. Pikiran ini, dia akar rumbi pikiran ini, motivasi di dalam, dia terpengaruh dua. Manfaat, mudarat. Allah, tak ada lain. Hatta kita nak jalan 10 langkah daripada di mana kita ke mana kita nak pergi, setiap langkah kita atur itu akal sentiasa scan, pastikan selamat, aman, selamat, aman. Mana? Supaya tidak ada mudarat, supaya kita dalam perjalanan kita itu aman dan selamat. Yani tidak ada mudarat, yani ada manfaatnya. Ini dasar manusia pada nalurinya. Dia dicipta oleh Allah, hal keadaan di dalam itu pengaruh yang besar, manfaat dan mudarat. Begitu juga dasar undang-undang. Jalan raya ini, dasar undang-undang ini, mereka buat 40 dulu masa kita mengaji undang-undang, ada 40 isyarat kena hafal. Sekarang tak tahulah. Sekarang mungkin meningkat pula lagi. Ya. Jadi tujuan mereka buat undang-undang itu, akar rumbinya dua perkara. Nak menarik manfaat, nak menolak mudarat. Allah. Begitu juga satu Pak Haji kalau lepas sembahyang angkat tangan itu. Apa mana angkat tangan?
Bukan sebelum baca doa lagi. Angkat tangan saja apa maknanya? Nak menarik manfaat, nak menolak mudarat. Yakni apa-apa kebaikan manfaat datang, apa kacau-kacau mudarat balak jauh. Itu maknanya. Satu orang faham makna angkat tangan ini, angkat tangan saya sudah senyap. Sebab angkat tangan itu maknanya. Belum baca doa lagi. Ini kalau kata apa mana angkat tangan weh? Berdoa lah. Apa mana doa? Doa lah apa yang kau nak. Lari dah. Weh, angkat tangan itu isyarat maknanya apa-apa manfaat datang, apa-apa mudarat pergi. Wah, itu maknanya ya. Sedap aja angkat tangan. Sebab sekarang angkat tangan itu dah ada makna. Ini isyarat. Bila buat begini, tangan itu maknanya manfaat datang, mudarat pergi. Macam kita kawan-kawan, macam si kecil duk jawab si ibunya. Nah, itu isyarat namanya. Jaga balik nanti kau kena. Itu isyarat. Bahasa isyarat. Ataupun kawan kita dekat. Bahasa isyarat. Begini. Itu bahasa isyarat. Apa makna itu? Menarik manfaat, menolak mudarat. Kita dulu waktu mengaji pondok, tok guru suruh duduk begitu. Duduk senyap. Tiap hari berlatih 10 minit tak baca doa. Ingat makna angkat tangan itu. Sekira-kira bila kita angkat tangan saja, tubuh dah tahu. Maknanya segala manfaat datang, segala mudarat pergi. Sebelum baca doa. Jadi kalau itu kita tanam, kalau tu imam baca doa panjang berjela, walaupun kita tak faham, tapi makna tu dah ada, dah mencakupi. Taklah jemu. Tapi kalau itu kita tak faham, kita fikir, apa ni baca berjela aku tak faham jemu lah. Boleh khusyuk tak? Tak boleh khusyuk lah. Sebab itu makna angkat tangan itu maknanya menarik manfaat, menolak mudarat. Sebab itu di sana dalam istilah doa dia kata munadatullahi ta'ala lima yuridul abdu min jalbi manfaatin au daf'i mudarratin. Itu mana doa munadatullahi ta'ala lima yuridul abdu. Munadatullahi ta'ala, yani menyeru akan hamba itu kepada Allah, munajat. Ya, lima yuridul abdu, kerana berkehendak hamba itu apa yang kehendak? Min jalbi manfaatin, menarik manfaat, au daf'i, atau menolak mudarratin. Itu makna istilah, itu makna doa. Ya, pada istilah syarak. Doa itu maknanya ada dua. Satu makna itulah, satu lagi makna izharul abdu. Izharul abdu al-iftiqaru ila Allah Ta'ala wal bara'atu min haulihi wa quwwatihi ila haulillahi wa quwwatihi. Allah. Tengok mana doa itu. Mana doa ini? Izharul abdu. Ini menzohirkan hamba itu. Kenapa menzohirkan hamba itu? Al-iftiqaru ilallahi ta'ala. Kerana hamba ini sifatnya berkehendak. Macam kita terang tadi, hakikatan manusia pusatan tengahnya kehendak. Kita belajar ilmu yang terang kiri, kanan, depan, belakang, atas, bawah, terang itu nak bentuk corak kehendak itu. Kehendak kita tak betul. Kalau betul pun dia sekejap betul, sekejap tak betul pula. Dalam masjid betul, keluar masjid dah ada melelong pergi lain pula. Dia tak boleh lama. Kehendak kita itu dia tak boleh tetap. Tujuan belajar ilmu peringat ini nak tetapkan kehendak pada satu hala tuju. Bila dapat ketetapan itu, manusia itu di mana saja, ke mana saja, tempat, kawan, masyarakat, keluarga, perasaan, pikiran, cadangan tidak dapat merubah dia lagi, sebab dia sudah tetap tahqiq. Tahqiq namanya sudah tetap. Suasana keadaan tidak boleh berubah dia. Bila orang tu bercakap, dia tenung. Sebab dia tetap dengan zikir. Fikirnya sudah sampai pada zikir. Itu hakikat bagi orang ibadat.
zikir, fikir. Ini nak sampai pada zikir, yakni fikir yang mencetuskan zikir, zikir yang mencetuskan fikir, ilmu yang manfaat. Apa makna ilmu yang manfaat? Ini ilmu yang menggabungkan syariat, tariqah dan hakikat. Apa makna syariat? Ilmu fiqh. Apa makna tarikat? Itu dia panggil ilmu tauhid. Apa makna hakikat? Ilmu tasawuf. Jadi pikiran yang sentiasa berputar pikiran itu dengan 3 ilmu. Tauhidnya sudah ada, fiqhnya sudah ada, tasawuf pun ada. Dia campur, dia tak pisah. Itu dipanggil ilmu nafi'. Ilmu nafi' ini gabungan 3 ilmu itu. Jadi orang pikirannya sudah tetap dengan ilmu manfaat. Bila dia pikir saja, sentiasa olahan, pencorakan, bendungan itu tidak keluar sama sekali daripada tauhidnya, fiqhnya dan tasawufnya. Macam kita pikir ini bahagian tauhid, rasa itu bahagian tasawuf, buat itu bahagian fiqh. Jadi tujuan belajar ilmu tauhid ini nak mencorak pikiran. Tujuan belajar ilmu tasawuf nak corak, nak bentuk, nak bendung, nak didik perasaan. Perasaan yang kita kata tersangkut tadi, kalau tahap mood atau temperament atau personality, nak pecah dia dengan ilmu tasawuf. Dengan ilmu tasawuf. Apa makna ilmu tasawuf? Ilmu yang menggabungkan tauhid dan fiqh. Tasawuf bukan berpisah dengan tauhid fiqh. Yang kita enggak tahu itu tasawuf. Tasawuf maknanya tauhid dan fiqh bersekali. Kita tak faham perkataan tasawuf itu bersendirian. Tasawuf itu tak ada. Bila kau sebut tasawuf, dalam tasawuf itu mesti ada tauhid dan fiqh. Tapi kalau kau sebut tauhid, belum tentu ada tasawuf, belum tentu ada fiqh. Sebab itu orang dulu dia tumpu ilmu tasawuf. Macam kita kata tiap-tiap guru besar itu cikgu. Tapi bukan semua cikgu guru besar. Macam itulah. Orang ada ilmu tasawuf, ada semua ilmu. Tapi kalau engkau ada tauhid saja, belum tentu ada tasawuf. Jangan tak paham itu. Sebab itu bila kita sebut tasawuf, maknanya tauhid sudah ada, fiqh sudah ada. Itu baru tepat. Hari kita dengar orang cakap tasawuf, tak benar, tak betul, tak tepat. Banyak dia sebut tasawuf itu, dia pisahkan. Tasawuf kuat tu. Mana tauhid tak ada ke? Fiqh tak ada ke? Ada, tapi kuat tasawuf lagi. Kuat macam mana tak tahu lah. Kalau kita kuat macam mana? Jangan tahu, tanya kau pergi belajar lah. Dia pun tak tahu apa dia cakap. Kuat macam mana? Kalau kau kuat tasawuf itu, pasti akan mencorakkan syariat dan tarekat itu. Asy-syari'atu an ta'budahu, wat tariqatu an taqsidahu, wal haqiqatu an tashhadahu. Asy-syari'atu an ta'budahu. Bermula syariat itu engkau ibadat akan dia. Ini cara am buat ibadat. Wat tariqatu an taqsidahu. Bermula tarekat itu engkau qasad, tumpu akan dia. Sebab itu orang ada ilmu tarekat dia kuat tumpu. Ini ilmu nak belajar, nak latih tumpu. Kalau kau tak nak tarekat, tak ada lah tumpu. Ada juga tumpu tempat lain lah. Kalau tarekat dia ajarkan tumpu tauhid itu. Itu yang bagus kalau kita ada ilmu tarekat, tumpuannya tepat. Bila dia pandang, tumpuan dia tak lari. Dengan tauhidul af'al, sifat, asma yang mengukuhkan zat tadi. Hakikat bagi tauhid tadi. Nak dapat tauhidul af'al, bukan yang lain. Jadi bila manusia ini digabungkan dengan 3 ilmu itu, maka perasaan yang tersekat tadi, perasaan yang susah nak buang itu akan lekang bersih daripada dia. Pasti akan lekang bersih. Sebab itulah dalam hidup dan kehidupan kita ini yang kita sedang jalani, pikiran sentiasa berfikir, fikir mencetuskan ilmu. Ilmu itu mesti terang jelas nyata. Ilmu yang terang jelas nyata itu 3 sahaja yang kita terangkan tadi. Tauhidnya,
fiqahnya dan tasawufnya. Dan tujuan tauhid itu dia nak mencorak bentuk didik bahagian pegangan i'tiqad, kepercayaan. Itu pikiran. Sebab itu kalau pikiran orang manusia tidak ada tauhid, dia akan jadi Fir'aun. Jadi dia akan mengaku ketuhanan. Pikiran yang ada ilmu tauhid dia jadi kehambaan. Itu. Lepas itu kita tengok di barat, jika kita duduk di sana, banyak di sana orang atheism, atheistic nature. Mana orang yang tidak percaya dengan adanya Tuhan. Sebab daripada bangku sekolah kecil lagi, mereka telah pun disusun program-program penerangan, huruf kalimat ayat-ayat dalam buku mereka, semua direka cipta untuk kukuh mengukuh Tuhan tak ada. Jadi si kecil besar di sana, dia telah pun benam dalam hatinya kesangsian tentang Tuhan. Sedihlah. Dia bukan tahu dia kecil. Kita nak marah dia. Kita tahu dia dibesarkan di situ. Kita ini peluang membesarkan di Malaysia. Lain. Orang di sana, jangan. Kita nak kata terus engkau kafir. Nanti dulu. Dia tak tahu engkau terang dengan dia belum. Engkau dah cakap dengan dia belum. Engkau dah usaha dengan dia pagi, petang, siang, malam. Belum ataupun tidak. Ya, itu kena tengok dulu. Sebab itu kita duduk di sana, sikit sebanyak pengalaman itu kita tengok keadaan. Akhirnya dia sedar, menangis. Bila kita terang kena tempat itu, habis. Daripada tak percaya terus ambil syahadah, ikut. Sebab penerangan yang kita bagi itu masuk akalnya, memang terima. Terbukalah hati itu. Tapi kalau penerangan itu tidak sampai di situ, susahlah satu orang nak terima. Ya, sebab itu setiap penerangan yang kita buat, penerangan itu mestilah sampai kepada kepahaman. Ya, dengan kepahaman itu mudah ingat. Macam kemarin kita belajar, orang nak jadi alim itu 7 kalimat dia kena ingat. Apakah 7 kalimat itu? Siapa ingat kemarin? Faiz, anak Terona ni, cepat. Ingat tak ingat 7 kalimat? Ingat atau tidak 7 kalimat itu? Kalimat yang pertama itu baca. Ini rukun nak jadi alim. Yang pertama rukun nak jadi alim itu baca. Yang kedua faham. Yang ketiga ingat. Ini 3 rukun dasar lah. Kamu nak jadi tuan alim, jadi ustaz ke ustazah ke, mesti ada 3 ini. Rajin membaca. Dalam rajin membaca itu, dia faham apa yang dia baca. Dalam pada faham itu, dia ingat pula apa yang dia faham baca. Bila berhimpun 3 perkara itu, jadilah orang itu ustazah atau ustaz atau tok guru. Nak jadi alim 3 perkara. Baca, faham, ingat. Kita baca juga. Faham pun ada juga. Ingat pun ada. Tapi ingat tak lama. Depan tuan saya dalam masjid, ingat. Keluar 10 langkah, apa dia cakap tadi? Ada hilang. Ingat tu tak lama. Kenapa ingat tak lama? Karena banyak tumpuan kita lari di sana, lari di sini. Tak ada satu pusatan tumpuan. Kalau kita nak dapat kuat ingat, tumpu pada yang satu. Maka di situ ulama buat doa. Kamu nak kuat ingatan, tumpu pada doa ini. Ilahi anta maksudi waridaka matlubi. Ini 2 ayat. 2 doa, munajat tadi. Ilahi, wahai Tuhanku. Anta, engkau. Maksudi, engkaulah maksud aku. Ada pun yang lain daripada engkau ini, aku, semua yang ada ini. Jalan untuk ingat engkau. Buat ta'rif begitu. Sebab setiap manusia itu akan pandang sesuatu yang dia pandang mengikut ta'rifnya. Setiap manusia akan pandang apa yang dia pandang mengikut ta'rifnya. Katalah seekor kucing lompat masuk.
Kenapa kita kata kucing? Karena kita telah beri pengertian itu kucing. Maka dia akan pandang kucing. Tapi kalau kucing itu kita beri pengertian harimau, harimau lintang pukang semua orang lari habis. Walaupun kucing. Setiap manusia itu dia akan pandang mengikut muqaranahnya. Muqaranah ni setiap pandangan kita ada diikuti oleh penyertaan pengertian makna. Setiap pandangan kita. Sebab itu orang mengaji tauhid, dia menetapkan pengertian ma'ani hakikatul asya, ya, menunjukkan kepada Allah. Allah, sebab itu zikir. Sir ini senyap. Sir ini maknanya sesuatu yang tidak ada kena mengena dengan kita. Semata-mata dia. Sir lah itu. Macam jantung itu ada kena mengena dengan ikhtiar kita. Ada kita nak pam jantung, ada. Sesuatu yang tidak ada kena mengena dengan kita. Yang kena mengena terus dengan Allah. Itu sir lah. Itu zikir sir. Jadi orang yang ingat itu, sirnya berjalan. Baik, kita nak tanya, adakah sesuatu yang ada ini, ada yang tidak kena mengena dengan Tuhan? Oh, sir semua lah. Sebab itu orang dah sampai hakikat itu. Ghaflah, lupa, lalai, hampir mustahil. Sebab dah kuat. Sebab dia tengok itu. Tak tahu dia nak tengok sesuatu itu tanpa lihat yang ada kaitan dengan Allah. Tak boleh nak lihat. Macam orang berkasih juga. Orang bila berkasih, tengok apa pun, tengok kasut teringat dia, tengok baju teringat dia, apa semua, tengok warna pun teringat dia. Sebab tiap-tiap inna syai' bi syai' yuzkaru. Tiap-tiap sesuatu dengan satu itu membawa pada teringat. Ya, macam kita definisikan souvenir. Macam kita pergi, kata kita pergi luar negeri, kita beli satu alat. Souvenir. Kita balik tengok rumah lepas sebulan, bila tengok alat itu, terkenang tak tempat kita pergi itu. Jadi alat ini menjadi sebab untuk kenang mengenang yang ada kaitan dengan alat itu. Begitulah mukmin lihat alam ini ada kaitan dengan dia. Tapi kalau kawan kita datang ziarah rumah kita, dia lihat souvenir itu, bagi dia souvenir itu alat saja. Sebab dia tidak ada sejarah takrif, pengertian tentang tempat yang dia pergi. Begitulah orang kafir tak ada itu. Mukmin sejati ada itu. Sebab ada itu, sirnya hidup. Sir ini zikir senyap. Jahri, zikir lisan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Zikir secara lisan, secara sebutan. Khafi, zikir secara bayangan. Bayang membayang, kenang mengenang. Apa juga kita kenang? Pemberian Allah yang luas, sifat Allah yang maha pemurah. Kenang mengenang itu dia panggil zikir khafi. Kenang saja. Zikir juga zikir khafi. Kenang mengenang. Ya, bayang membayang. Apa juga kita bayangkan perjanjian Allah nanti pada aku. Zikirlah itu. Zikir sekarang zikir khafi ini dia lebih kuat daripada zikir yang lain. Itu kanak-kanak ini kuat bayangan. Dan bagi kanak-kanak ini alam bayangan itu lebih jelas daripada kanak-kanak ini, alam bayangan ini lebih terang daripada alam nyata. Sebab itu anak-anak kita itu kalau pagi-pagi kita ajar dia macam rabbit, sampai ke petang rabbit lagi. Kita balik kerja, rabbit lagi. Maknanya bagi kanak-kanak alam dalam itu dia satu si kecil kalau kita tengok betul-betul kalau kita pandang mata dia di dalam. Dia tengok dalam. Dia alam kayangan, alam angan-angan itu
lebih nyata. It's more real than the material world. It is only when your analytical mind tick on. Apabila otak pengkaji itu hidup, ketika itulah dia akan berputar. Terima kasih. Ketika itu bila otak pengkajian itu hidup, maka ketika itulah alam dalam itu sudah tidak kuat lagi. Alam ini jadi nyata. Itu transition ke anak-anakan, ke budak-budakan, ke budak-budakan, ke remajaan, kematangan. 4 stages. 0 to 6, 6 to 12, 12 to 18, 18 to 24. Ini kita buka sekolah sana kena tahulah. Bagaimana kita nak bagi silibus dia kanak-kanak itu. 0 sampai 3 bagaimana dia punya psikologi. 3 sampai 6 bagaimana psikologi dia. 6 sampai 9 tahun bagaimana psikologi dia. 9 sampai 12 bagaimana psikologi dia. Ya, jadi 0, 6, 12, 12, 18, 18 sampai 24 tahun ke atas. Itu kematangan. Nah, sampai kematangan ini, mana kematangan dalam pengajian kita, tradisi Nabi ini, pengajian kalau kita kata matang, mana bila dia tengok pokok, mesti nampak yang menjadikan pokok. Itu orang matang. Bila dia bergerak, dia mesti nampak yang menggerakkan dia. Itu matang lah. Kalau itu takrif matang, agak kita matang tak? Walaupun tua, belum matang lagi lah. Sebab banyak lalai tadi. Banyak lalai. Sebab itu tujuan ilmu yang kita baca, faham, ingat ini, baca, faham, ingat. Ingat, bukan lalai, ingat. Ingat yang berkekalan itu. Ingat yang berkekalan itu tak jadi susah. Bukan susah senang, sebab manusia ini hakikatan ingat. Kalau manusia itu tak ingat, kenapa panggil pen putih sebab dia tak ingat? Jadi manusia itu sebenarnya memang ingat, cuma ingat pada apa? Di situ berkendak pada pilih. Jadi ilmu datang, dia terangkan. Jadi terang kita nak pilih. Engkau nak kuat, nak jadi cemerlangkan kemampuan engkau ingat itu dah ada. Engkau nak majukan, cemerlangkan, kukuhkan, kuatkan, serlahkan, dapat kejayaan dengan ingat itu, dengan modal itu, ingat pada Allah. Ilmu dia terang dengan buat kita fikir, kita sendiri akan berkata, you know what? If everything being created, the material universe and all the being within it are the means to believe, love and knowledge, why should I become careless? There's no reason. Tidak ada sebab kita jadi lalai. Kalau penciptaan alam semesta ini dicipta untuk kuatkan kepercayaan dengan dia, untuk kasih dengan dia, untuk ilmu. Ini dasar penciptaan itu. Sebab itu kalau kita tengok kalimat alam, sebalik alam itu ada kalimat alamat. Di sebalik alamat ada alim. Maknanya sebalik alam ini alim, tu alim yang menadbir alam ini setiap saat dan ketika. Sebab itu dalam sembahyang alhamdulillahi rabb alam, rabb alamin. Yani rabb ini tangan yang mendidik, tangan yang memberi tarbiyah, sentiasa berfungsi di atas alam ini yang mendidik. Time ini matahari naik di mana, sudah cerah sedikit, burung itu pula terbang, kumbang itu pun terbang, pokok bergerak, semua itu di bawah tadbirnya. Setiap saat dan ketika, tidak lepas. Itu pandangan tauhid lah itu. Orang yang ada pandangan tauhid, ghaflah lupa lalai hampir mustahil. Kita yang jadi ghaflah lupa lalai ini sebab pandangan tauhid tidak ada. Ilmu tauhid ada. Ilmu satu, ilmu mesti jadi mata, mata mesti dirasa. Jadi daripada ilmu jadi mata, mata menyaksi. Apa yang mata saksi, bila berkekalan penyaksian itu timbullah rasa. Rasa itulah yang akan mengukuhkan kita. Tapi rasa-rasa kita terang tadi
banyak rasa kita dalam ini bukan rasa ham, rasa laum. Rasa itu dua saja, rasa yang baik, rasa yang tak baik. Rasa yang tak baik ini dia panggil rasa laum, rasa kekejian. Rasa yang baik itu rasa ham, rasa kepujian. Sebab itu ibadat kita dimulai dengan al-ham, bukan al-laum, al-ham. Nabi yang kita ikut pun Muhammad. Makna Muhammad itu yang dipuji. Wah, Nabi kita ikut pun yang dipuji. Quran pun dimulai dengan ham, dipuji lagi. Kita lompat keluar tengok alam. Kalau kita tengok di atas menara, tengok semua pun dipuji. Kita tengok diri kita bangun pagi pergi suluh, muka di cermin tu nak cari apa? Keji ke puji? Puji lagi. Wah, apa yang susahnya? Nampak itu. Nampak itu. Terkadang ilmu kita semua sudah ada tapi natijahnya lari. Patut kita ini ingat kepada Allah, itulah yang paling senang sekali. Nak ingat kepada lain daripada Allah, itu yang paling susah. Patutnya begitu. Tapi bila kita pandang apa penyertaan pandangan yang kita, makna yang kita beri dalam pandangan itu, yang akan menentukan kita itu hadir ingat tumpu atau ghaflah lupa lalai. Setiap pandangan itu. Kalau ilmu tauhid yang sudah kita belajar tadi, yang kita terima, percaya, serah, TPS, tasdiqun bil qalbi, iqrarun bil lisan, wa amalun bil arkan, pasti tidak ada syak. Alamat tanda orang yang ada hakikat tauhid, hatinya akan hidup dengan zikir. Fikir itu ilmu. Ilmu mencetuskan zikir. Zikir akan mengukuhkan lagi fikir ilmu itu. Ini dua putaran. Fikir, zikir. Zikir, fikir. Macam kita kata fikir, rasa. Rasa, fikir. Fikir, rasa. Rasa, fikir. Sentiasa kukuh mengukuh. Tapi kalau kita tidak bimbing kita dengan pandangan ilmu yang nafi', ilmu yang manfaat, maka rasa akan timbul rasa yang tidak ada zikir. Ini zikrullah. Zikir juga, tapi zikrun nafs, zikrun nisa, zikrul fulus, zikrul dunia, zikrul mahal, zikrul maqam, zikrul macam-macam. Zikir juga. Sebab hakikat manusia itu zikir. Tak boleh terkeluar pada zikir. Tinggal lagi persoalannya zikir pada apa? Penerangan ilmu yang kita baca tadi daripada pukul 7 sampai sekarang hampir 8.30. Apa? Nah, jadi zikirlah. Zikir atau tidak? Kalau tak ada zikir, tak jadi lagi lah. Sebab itu orang duduk dalam majlis ini, di samping dia pikiran mendengar ilmu, hati selalu latih. Dasar latih yang kita sebut yang paling senang, waktu kita duduk, waktu kita berjalan, waktu kita nak keluar, benda yang paling senang semua orang boleh beramal, baca doa munajat tadi. Ilahi, wahai Tuhanku, anta maksudi, engkaulah maksud aku. Yakni apa juga penciptaan engkau yang ada semua ini, jalan untuk ingat pada engkau. Itu yang pertama. Yang kedua, waridaka matlubi, dan keridhaanmu lah tuntutanku. Habis itu sebut ya Allah, ya Allah, ya Allah 3 kali. Terus dalam hati itu Allah, Allah tetap. Latih begitu. Nanti waktu dia lupa, ingatkan balik. Ingat kembali, latih lagi. Daripada pagi sampai ke petang, petang sampai malam, malam waktu tidur, bangun tidur, latih lagi. Tiap-tiap hari latih. Sampailah kita tetap zikir sir itu. Habislah zikir sir sudah tetap, mufakatlah, selarilah dengan ilmu tauhid yang kita baca itu, yang kita belajar. Ya, yang kita baca ilmu tauhid itu nak sampai pada zikir itulah. Ya, zikir nak sampai pada tauhid, tauhid pun nak sampai pada zikir. Jadi dua-dua tolong menolong. Bukan dia berpisah. Sebab itu orang kalau betul-betul ada ilmu, sebenar-benar ilmu, pasti baginya zikir. Dan orang yang sebenar-benar ada zikir, yang sebenar-benar zikir, pasti baginya ilmu. Tidak boleh berpisah dua itu. Pikir, zikir, zikir, pikir.
Ya, sebab itulah dalam perjalanan hidup kita ini, yang menjalani hidup mesti ada mulazamah dan istiqamah atas aurat. Aurat itu mana? Ibadat, zikir, fikir, atau fikir rasa buat. Fikir rasa fikir ini akhirnya dia akan buat apa yang dia fikir rasa tadi. Jadi yang mempengaruhi semua pertama dan utama, yang mencorak, yang membentuk, yang mendidik manusia itu ialah ilmu. Pertama-tama ilmu. Dan ilmu itu pastikan ilmu nafi'. Dan makna ilmu nafi' itu ilmu yang menggabungkan di antara luaran dan dalaman. Ini ilmu yang tiga tadi. Yani bila dia tengok luaran ini, dia bergabung dengan yang mencipta luaran ini. Gabungan itu. Ilmu gabungan. Bukan ilmu pisahan. Ilmu yang sampai kepada jama'iyah, bukan farqiyah. Sebab kita ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah wal jamaah ini apa juga fikir rasa buatnya sentiasa sampai dia itu kepada jama'iyah, bukan farqiyah, bukan furqah. Kata furqah ini akas bagi jamaah. Kata Nabi, umat aku berpisah 3 kelompok. Kelompok pertama itu orang Yahudi 71 puak berpecah. Kelompok kedua itu Nasara 72 puak berpecah. Dan kelompok ketiga itu 73 puak. Maka satu saya Nabi kata yang selamat. Apakah yang satu itu? Ahli sunnah wal jamaah. Apa makna ahli sunnah wal jamaah pula? Ahli ada 4 makna. Ahli dengan makna tempat. Macam kita kata, siapa itu? Itu ahli qaryah itu. Mana? Dia itu orang kampung. Kampung tempat lah. Ahlul jannah. Ahlu dengan makna tempat. Ahli syurga. Ahlun nar. Ahli neraka. Ahli dengan makna tempat. Jadi ahli ada 4 makna. Satu makna tempat. Makna yang kedua, ahli dengan makna keluarga. Ahli bait, ahli keluarga. Jadi ahli dengan makna keluarga. Makna ketiga, ahli dengan makna pengikut. Ahli kitab, pengikut kitab. Ahli sunnah, pengikut sunnah. Ahli bid'ah, pengikut bid'ah. Ahli dengan makna pengikut. Tiga-tiga kalimat ini yang boleh kita kata ahli mestilah benda itu dibuat selalu. Tidak boleh panggil ahli. Dia kata ahli berenang. Dia berenang setahun 2 kali, kau nak panggil ahli berenang? Ahli berenang pas setahun sekali berenang. Yang kau panggil ahli ni maknanya dia ada mulazamah di situ, ada istiqamah pada sesuatu. Mana kita ini pada sudut ahli fikirlah. Kita fikir hari tak? Selalu fikir tak? Selalu rasa tak? Ahli fikir, ahli rasa. Kita ini dah ahli dah. Cuma ilmu datang, dia nak olah, dia nak corak, dia nak bentuk, dia nak bendung supaya fikir kita, rasa kita, buat kita itu tepat pada sasarannya. Sebab itu ilmu, bila kita belajar, kita nak duduk lama pada apa yang kita belajar itu. Kita nak tumpu lama, tumpu balik. Yang jadi tak jadi ini sebab tumpu tak lama. Kita keluar, hilang, hanyut tumpuan dah. Sebab itu kita bagi doa tadi, buat latihan doa itu. Ilahi anta maksudi, waridaka matlubi. Buat selalu. InsyaAllah tumpuan akan kuat. Bila tumpuan kuat, dia akan jadi. Jadi selaras dengan ilmu yang kita baca, faham, ingat ini. Baik, kembali balik pada ahli tadi. Ahli itu dengan makna tempat. Ahli dengan makna keluarga. Ahli dengan makna pengikut. Tapi ulama kata, ahli di sini dengan makna pengikut, bukan makna keluarga, pengikut. Perkataan yang kedua sunnah. Apa makna sunnah? Sunnah makna jalan. Jalan apa? Jalan raya, jalan kapal terbang, jalan kereta api? Bukan. Sunnah di sini makna jalan, jalan kehidupan beragama yang diridhai oleh Allah, yang telah dijalani oleh Rasulullah, sahabat, dan yang mengikut sahabat. Itu makna sunnah.
Boleh ingat? Sunnah maknanya jalan. Jalan apa? Jalan kehidupan beragama yang diridhoi oleh Allah, yang telah dijalani oleh Rasulullah, sahabat, dan yang mengikut sahabat. Atau dalam kata-kata yang lain, jalan yang telah dijalani oleh segala anbiya, aulia, siddiqin, syuhada, salihin. Jamaah pula apa maknanya? Jamaah maknanya sentiasa dia mencari dan menegak kesatuan dan perpaduan bersama, bukan furqah, bukan pecah belah. Sebab itu orang yang ahli sunnah wal jamaah ini pikirannya apa jadi pun dia tak bawa pecah belah, dia cari jalan. Tengok contoh, kita panggil ulama Wahabi, tanya masalah apa yang berlaku Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dengan Sayyidah Fatimah, berlaku perbalahan di zaman mereka. Bila ulama Wahabi tengok, oh, tidak ada syak lagi, Sayyidah Fatimah masuk neraka, sahabat Abu Bakar masuk syurga. Tak sebelah pula. Panggil ulama Syiah pula, tengok ini masalah, bagaimana kamu nak hukum wahai ulama? Oh, sudah pasti Fatimah masuk syurga. Sayyidina Abu Bakar, tetaplah pengkhianat, masuk neraka. Panggil pula ulama ahli sunnah wal jamaah, bagaimana Tok Guru? Sayyidah Fatimah, kalau dia betul dapat satu, dapat dua. Kalau tak betul dapat satu, syurga juga. Begitulah pada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Tengok cara ahli sunnah wal jamaah mengendali atau menangani isu-isu lain. Dia tidak bawa pecah belah. Sebab itu 600 tahun Uthmaniyah Empire memegang dunia. 600 tahun, the longest dynasty they ever lived. Tidak ada lebih lama daripada itu dalam pencaturan penadbiran dunia, bertahap dunia, dalam kalangan manusia. Tak ada yang lebih lama daripada kerajaan Uthmaniyah. Mereka itu ahli sunnah wal jamaah. Sehingga British sekarang belajar toleransi dengan kerajaan Uthman. Toleransi. Sebab definisi yang diberi oleh ulama itu sentiasa pikiran mereka, huruf, kalimat, ayat, pikiran, perasaan, perbuatan, ilmu, mereka itu sentiasa membawa kepada kesatuan dan perpaduan. Sebab pikiran mereka sudah sampai kepada pandangan jam'iyah, bukan farqiyah. Jam'iyah ini hakikat tauhid mereka kuat. Tengok kalau i'tikad kita, yang bercakap itu aku, yang bergerak itu aku, yang duduk itu diriku, yang ini pilih ikhtiar juz'iyah yang tidak beri bekas pada diriku, tapi yang menjadikan semua itu Allah. Nampak? Bahagian zuhir pun ada ainul basar, bahagian batin pun ada ainul basirah. Gabungan itulah menyebabkan kita sampai, orang-orang pengikut ahli sunnah wal jamaah ini sampai kepada makam jama'iyah. Dengan sebab kita sampai kepada makam jama'iyah, maka tidak ada farqiyah. Bila tidak ada farqiyah, tengok Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Hambali, beribu-ribu masalah bersalahan mereka itu, tapi tetap bersatu padu. Tidak ada iri hati, geram, marah, tak ada. Sebab mereka ahli sunnah wal jamaah. Kalau orang lain kalau masuk, dia kalau engkau tak ikut kumpulan dia akan jatuhkan engkau, dia akan bid'ahkan engkau, dia akan syirikkan engkau, dia akan kurafatkan engkau, dia akan kafirkan engkau. Ahli sunnah tak ada. Bila dia merintah dunia, dia selamat semua agama. Agama lain kalau naik, habis. Engkau tak ikut dia, gantung, bunuh. Sebab itu ahli sunnah wal jamaah ini, perkataan yang Nabi bagi ini perkataan besar, perkataan yang, sebab itu kita bercakap daripada tadi sampai sekarang, semua huruf, kalimat, ayat, ilmu itu berdasar keluar daripada Quran, hadis, ijma' ulama, qiyas, yang mana dasar bagi ahli sunnah wal jamaah. Oleh kerana kita sampai pada permulaan tadi, kita berhentilah. Ya, sebab kita mula tadi pun Quran, hadis, ijma' ulama dan qiyas, yang mana Quran, hadis,
ijma' ulama dan qiyas. Ini menjadi punca dasar terbitnya ilmu-ilmu yang mana dipegang oleh pengikut penganut ahli sunnah wal jamaah. Tapi penting kita nak ingat pengertian ahli sunnah wal jamaah itu. Ingat, ahli dengan makna pengikut, sunnah dengan makna jalan. Jalan apa? Jalan kehidupan beragama. Apa makna kehidupan beragama? Mana fikir rasa buat tadilah. Mana engkau nak hidup, agama itu mana susunan-susunan nak menyusun supaya fikir engkau aman, selamat, sejahtera, bahagia. Itu mana agama. Ilmu-ilmu yang nak susun, nak didik, nak olah supaya rasa engkau aman, selamat, sejahtera, bahagia. Itu mana agama. Ilmu-ilmu yang nak menyusun, nak mendidik, nak mengolah, nak menghala tujukan supaya perbuatan engkau aman, selamat, sejahtera, bahagia. Tak nak itu. Kalau tak nak itu, apa yang kita nak lagi? Sebab itu orang yang faham itu dalam beramal bukan kena beramal lagi, nak beramal. Ini kalau kita tanya soalan, kenapa engkau semayang? Kena semayang lah. Kena dah. Kenapa engkau puasa? Kena puasa. Kenapa engkau naik haji? Kena naik haji. Bayangkan kalau kau beri, cuba buat tengok sebelum nak semayang, saya kena semayang. Rasa berat atau ringan? Kalau kena semayang rasa berat atau ringan? Berat. Tapi kalau saya pilih nak semayang, ringan atau berat? Perkataan itu mempengaruhi. Orang yang faham, yang tekad ahli sunnah wal jamaah, Quran, hadis, ijma' ulama qiyas, sampai kepada jamaiyah, terlepas pada farqiyah, maka dia pasti akan buat sesuatu kerana nak buat, bukan kena buat. Memang nak buat. Siapa nak buat? Sebab fikir aku, rasa aku, perbuatan aku sentiasa mencari jalan-jalan aman, selamat, sejahtera, bahagia. Aman, selamat, sejahtera, bahagia. Jadi fikir, rasa, buat, apa juga pikiran, apa juga perasaan, apa juga perbuatan, dia berputar ke arah itu. Dia nak pastikan apa juga kita buat, pastikan aman, selamat, sejahtera, bahagia. Maka ahli mana pengikut, sunnah mana jalan? Jalan kehidupan. Mana hidup ini ada perkara kita buat, ada perkara kita tak buat. Mana hidup ini kemampuan gerak diam. Hiduplah itu. Kalau mayat keras, orang mati bergerak. Kalau mati bergerak, lari lintang pugang kita semuanya. Hidup itu mana gerak diam. Itu mana hidup. Dalam gerak diam itu apa? Nak tarik manfaat atau tolak mudarat. Nak pastikan dalam kehidupan gerak diam itu ada aman, selamat, sejahtera, bahagia. Bagi apa satu ilmu yang dapat terang pada kita yang pasti aman, selamat, sejahtera, bahagia dalam kehidupan itu, dalam fikir rasa buat itu. Agama Islam lah yang Nabi bawa ni lah, yang kita belajar ni lah. Jadi kalau kita faham begitu, maka apa kita belajar bukan kena belajar lagi, nak belajarlah. Itu daripada kena nak bawa pada nak sampai di situ. Itu banyak orang tak sampai, bertahun-tahun mengaji tak sampai situ. Ya, sebab tak faham, tak nampak. Benda dia buat hari-harian itu. Jadi pengikut mana ahli dengan makna pengikut, sunnah dengan makna jalan kehidupan beragama yang diridai oleh Allah dan yang telah dijalani oleh Rasulullah dan sahabat dan yang mengikut sahabat, lagi sentiasa menegakkan
perpaduan dan kesatuan jamaah, bukan furqah, bukan farqiyah. Itu mana ahli sunnah wal jamaah. Tapi kalau ulama Wahabi, perkataan sunnah itu maknanya lain pula. Sunnah apa makna? Apa yang Nabi buat saja. Bungkus. Sebab itu mereka menyoal bila kita berzikir goling kepala, Nabi buat tak buat? Tak buat. Ahli neraka. Sempit. Bila pandangan sempit macam itu, pecah belah lah. Tujuan kita terang daripada pengajian kita awal lagi, ini Quran, hadis, ijma' ulama qiyas itu nak masuk pada pengertian ahli sunnah wal jamaah. Ya, harapnya semua faham tentang kalimat itu. Dengan faham itu, ingat selalu, jangan lupa, sebab kita akhir zaman ini bermacam-macam cabaran. Ya, selamatkan diri masing-masing, keluarga, masyarakat, alam sejagat sebelum kita pejam mata. Kuatkan diri, carilah jalan apa juga dapat kita kuat diri kita, jangan lemah untuk membangunkan agama Allah ini. Berkorbanlah diri, masa dan harta, di mana, kemana, apa saja. Niat kita sentiasa untuk khidmat untuk agama Allah. Jangan keluar daripada itu. Dampingkan diri dengan orang-orang Allah, dampingkan diri dengan ulama-ulama, dampingkan diri dengan orang-orang yang baik, supaya kita pengaruh dengan yang baik. Setiap manusia dengan satu manusia yang lain sentiasa mempengaruh. Lantaran itu, pastikan siapa teman hidup kita, sebab setiap teman itu pasti akan mempengaruhi diri kita. Mudah-mudahan dengan penerangan itu dapat rahmat dan nikmat yang sampai kepada takrimatan wa maghfiratan. Takrimatan wa maghfiratan yang mengukuhkan rahmat, nikmat dan takrimatan wa maghfiratan yang mengukuhkan salahan, falahan dan najahan. Salah itu amal saleh, falah itu menuai segala hasil daripada amal-amal yang baik itu. Najah itu sampai kepada mercu kemenangan. Ya, yang mana salahan, falahan, najahan itu didasarkan oleh 7 kalimat. Sebelum kita tutup majlis ini, semua orang mesti ingat 7 kalimat ini. Apakah 7 kalimat itu? Pertama, rendah. Kedua, hina. Ketiga, sembah. Keempat, serah. Kelima, diam. Keenam, nyata. Ketujuh, kecil. Boleh hafal? Rendah, hina, sembah, serah, diam, nyata, kecil. Boleh hafal? Penting ni. Sekali lagi. Rendah, hina, sembah, serah, diam, nyata, kecil. Apa pula tuan saya ni sembah, rendah, hina, sembah, serah, diam, nyata, kecil ini? Bingung pula. Ya, rendah mana? Rendah ini maknanya kita berdepan dengan kebesaran Allah. Bila kita berdepan dengan kebesaran Allah, rasa rendah tak? Itu timbul rendah. Yang kedua, hina. Kenapa pula hina tuan saya? Hina itu dengan sebab di samping kita berdepan dengan kebesaran Allah, kita juga berdepan dengan kemuliaan Allah. Maka rasa hina lah. Sembah ke mana pula? Rendah, hina, sembah. Sembah itu dengan sebab kita berdepan dengan pemerintahan kerajaan Allah. Bila berdepan dengan pemerintahan kerajaan Allah, sembah patik harap diampun lah. Sembahlah. Berdepan dengan kerajaan, singgah sana. Ya, itu jadi sembah. Ya, jadi rendah, hina, sembah. Serah kok mana pula? Sebab kita berdepan dengan kekuasaan Allah. Berdepan dengan kekuasaan, serahlah. Orang berkuasa di depan tu, jangan cakap banyak, serah. Tak, jangan. Berkuasa depan itu. Berdepan dengan qudratullah. Jadi wastaslama kullu syai'in biqudratihi. Dan serah tiap-tiap suatu itu dengan kekuasaannya, dengan kudrahnya.
Kecil kok mana pula? Rendah, hina, sembah, serah, diam. Diam kok mana pula? Wasakana kullu syai'in bihaibati. Mana berdepan dengan kehebatan Allah, jadi diam. Macam kita tengok satu orang hebat di depan itu, terpaku Pak Haji, tak bergerak. Sebab menyaksi hebatnya. Jadi berdepan dengan kehebatan, jadi senyap. Wasakana, sukun, kullu syai'in bihaibati. Lepas pada diam itu nyata. Nyata itu wa azhara kulla syai'in bihikmati. Dan terang jelas nyata tiap-tiap sesuatu yang kita jadi terang jelas nyata ini bihikmati, dengan hikmahnya, dengan hukumnya, dengan penerangan ilmu hikmahnya. Kita jadi tahu sesuatu yang kita tahu. Oh, itu alam akhirat. Oh, itu alam dunia. Oh, itu alam nabat. Oh, itu alam haiwan. Dari mana tahu itu? Daripada ilmu hikmat, ilmu Allah. Wa azhara kulla syai'in bihikmatih. Terang jelas nyata tiap-tiap satu itu dengan hikmatnya. Habis akhir sekali wa tasaghara, dan kecil tiap-tiap satu itu likibriyai, dengan kemegahannya. Tadi kehebatan, nampak kehebatan jadi kecil, jadi senyap. Sekarang kemegahan, berdepan dengan kemegahan Allah, jadi tasaghara, kecil. Jadi 7 sifat ini penting Tuan Imam, sebab kita nak bawa dalam semayang. Bila kita semayang, apa makna semayang Tuan Imam? Semayang maknanya berhadap Allah akan hambanya, supaya hamba itu berhadap kepada Allah. Itu makna semayang. Apa makna semayang? Berhadap Allah akan sekalian hambanya, supaya berhadap. Apa maknanya? Tak faham lah. Begini, kalau satu orang duduk di situ, kita pergi bisik tepi telinga dia. Weh, ada orang sedang tengok awak di belakang itu. Bila dia terima khabaran itu, dia berhadap dengan orang itu. Berhadap tak? Supaya berhadap kita dengan dia. Sebab bila kita mengetahui dia itu berhadap pada kita. Nampak? Itu makna sembahyang. Sembahyang makna berhadap Allahu Jalla Jalalu akan sekalian hambanya, supaya berhadap hamba kepada Tuhannya. Baik, berhadap hamba pada Tuhan itu dengan apa? Tentulah dengan sifat-sifat kehambaan. Apakah sifat kehambaan itu? 7 tadi. Rendah, hina, sembah, serah, diam, nyata, kecil. Ketuhanan pula 7 juga. Alhamdulillahilladzi tawadha'a kullu syai'in li'azamati. Azamah, tawadha' ini rendah, itu sifat kehambaan. Li'azamati, sifat ketuhanan. Wa dhalla kullu syai'in li'izzati. Izzah, sifat ketuhanan. Wa khada'a kullu syai'in limulkih. Mulkih itu sifat ketuhanan. Wa khada'a, sembah, itu sifat kehambaan. Wastaslama kullu syai'in liqudratih. Qudrah itu sifat Tuhan. Taslim, serah, itu sifat kehambaan. Ya. Wasakana kullu syai'in lihaibati. Haibah itu sifat ketuhanan. Sakana, diam, itu sifat kehambaan. Wa azhara kullu syai'in kulla syai'in bihikmati. Hikmah itu sifat ketuhanan. Terang jelas nyata itu hamba jadi terang. Ya. Yang akhir sekali wa tasaghara, kecil. Tiap-tiap satu itu dengan sebab berdepan dengan sifat ketuhanan kibriyai. 7 sifat ketuhanan, 7 sifat kehambaan kita nak bawa dalam semayang. Sebab itu berlatih cara praktikal je.
Cara praktikalnya, bila kita duduk senyap, ingat 7 sifat itu. Rendah. Bila ingat rendah, ingat sifat Tuhan, kebesaran. Ingat kita berdepan dengan kebesaran Tuhan, mesti bawa rasa rendah. Latih begitu, pejam mata. Buat bila waktu subuh. Bila kita ingat kita rasa hina, ingat Tuhan sifat kemuliaan. Macamlah kalau kita berdepan dengan satu orang, satu sultan depan ini, contoh, tentulah sultan itu ada sifat-sifat kesultanan, sifat kebesarannya, sifat kemuliaannya, sifat kekerajaan memerintahnya, sifat kuasanya. Bila berdepan dengan orang macam itu, kita nak fikir 10 jam nak timbul rasa-rasa rendah hina itu. Kena? Tak ada, sepintas lalulah kalau kita terima, percaya, serah. Ini sultan. Sultan tentu ada sifat-sifat kesultanan. Tentu dengan sendiri naik terus. Nak fikir apa lagi? Tapi dalam ilmu kita terang. Sebab kita ni lalai. Buat latihan. Duduk senyap. Ingat, hamba itu rendah, hina, diam. Rendah, hina, sembah, serah, diam, nyata, kecil. Itu kehambaan. Ketuhanan besar, mulia, kerajaan, kuasa, hebat, hikmah, kemegahan. Itu ketuhanan. Latih. Pejam mata, ingat. Sehingga ingatan kita itu tak bercampur dengan ingatan yang lain. Itu syarat dia. Peringkat awal memang susah. Peringkat awal memang dia akan bercampur. Biar tak apa. Buat hari-hari. Lama-lama kita rajin, dia akan hilang percampuran itu. Bila sampai hilang percampuran, mula timbul rasa. Bila timbul rasa, tubuh tempat rasa, akal tempat tahu. Bila kita ajar akal kita tahu, kenal Tuhan, kita ajar tubuh kita rasa apa yang akal tahu, bersatu tak? Bila bersatu, tegak luruslah 2 kaki, berusaha pagi, petang, siang, malam, mensiapkan bekalan-bekalan untuk balik kampung kekal abadi. Amin ya rabbal alamin. Ghafarallahu lahu wa liwalidayhi wa li jami'il muslimin bi jahi sayyidil anbiya'i wal mursalin wa awliya'illahi salihin. Amin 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 amin. Nafa'ana Allahu bihi wa iyyakum kama nafa'a bi aslih annahu jawadun karim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa ay yaj'alahu khalisan liwajhil karim was sababan li fawzi bi jannatin na'im. Al-Fatihah. Baik, ada soalan apa-apa tak yang kurang jelas dalam penerangan tadi yang perlu dipersoalkan, boleh kita buka. Takutnya salah faham, kacau juga. Ataupun apa juga ada soalan yang kita nak soal, boleh.